Setelah ku kau miliki. Kita tak tidur, kita tak cukup tidur. Tidur 1.5 jam, 2 jam. Mata bengkok. Kita nak pergi Kelantan ni. Siapa nak jumpa saya? Mana kereta mana ke? Ni saya kubel-kubel garis. Kubel-kubel ranggih apa? Kubel-kubel ranggih. Baga-baga saya. Eh, baju ni tak sini terus. Nanti terlupa. Nanti tak bawa baju. Takut saya. Hai Azni. Baju tu. Tak habis lah tu. Nanti lupa lorak-lorak. Sayang. Sayang-sayang buah kepayang. Tak situ. Okey, ni persediaan ni. Oh, kita bawa tu tak ada nombor tak? Oh, ni saya punya persediaan. Nak bawa tu. Okey. Ni bawa kakak lah. Lagi Kelantan. Takut nyamuk. Insekto. Biasa kita pakai ubat nyamuk kan. Ini canggih lagi daripada luar negara. Daripada overseas. Dari mana Datuk? Daripada Japan. Daripada Japan. Japan. So, daripada Japan. Japan. Insekto. Insekto. Cantik tak nama insekto? So, dia. Saya nak ke Kelantan ni. Saya punya wisma. Saya bawa kakak ni. Saya duduk cek-cek dulu sebab senang. One thing tak makan insekto ni Datuk. Dia biasa kalau kita pakai ubat-ubat nyamuk yang sedia ada sekarang ni. Dia berbau, dia berasap pula apa semua kan. Tapi yang ni tak ada keluarkan asap, tak ada keluarkan bau-bau yang sewaktu dengannya. Dia clean. Tu kan insekto dah ready dah. Sangat bagus. Macam jujur pula awak. Tengok handset tak? Hello, Maman. Ni insekto ni, Maman. Cuci kereta sikit lah. Ni kotor, Maman. Insekto ni bawa ni, Maman. Insekto ni saya baru beli. Pasal Kelantan kan banyak nyamuk ni. Ni saya bawa 2 tau. Untuk cik biso, kacak so. Pasal bawa cik bi kacak tau. Sejak lagi 1-2 kereta. Insekto ni. Awak cakap tadi macam pandai macam jual. Saya baru beli. Yelah tu. Tak, bukan saja nak promote sebab. Satu kereta majak hitam. Ni? Kereta satu lagi. Hitam. Cuci dia kereta. Kotor lah, tak ada gigi sembuh pahit sekejap. Saya nak makan yang betah. Sembuh mana? Gigi lah sembuh sikit. Malu kau orang. Saya punya spray tu duduk mana spray tayar tu? Nak tanya ayah weh. Sampai tak? Meh. Ramai orang kena kat awak. Nama awak ialah? Nama saya Azman. Azman. Okey. Kain selimut. Ya Allah. Insekto wajib bawa ni. Saya baru beli kakak saya order. Apa ni insekto ni? Kawan saya pun ada beli itu. Dia kata bagus. Betul lah promote juga tu. Yalah, kita promote buat apa? Kita bukan jual, kita pakai. Dah brand free masuk insekto bagai segala. Insekto. Saya nak kena nasi. Ringan ya. Ringan mudah insekto. Siapa nak? Tak ada lah staf saya tahu. Memang aku cantik. Hai sayangku, hari ini aku cantik. Cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hei sayangku, kau perlakukanlah diriku seperti seorang ratu. Ku ingin dimanja kamu. Ni lagi set tu. Saya beli 2. Masa duduk selerok-merok kat sini. Sam, kenapa duduk selerok-merok kat sini? Nak cek. Cek kegunaan. Dia ada hitam dengan putih saya beli. Cik Abie hitam, kacak putih. Alright, sekarang makan time. Come on, makan. Ni, lupa ni Sam. Kau nak main-main apa? Hei sayangku, hari ini aku cantik. Cantik tak? Cantik bagai bidadari. Bidadari di hatimu. Nyanyilah, boleh nyanyi. Ambil malam ni, siap. Saya ada resipi apa? Telur goreng.
Apa dia? Ha? Ayam. Makan. Seperti seorang ratu, ku ingin dimanja kamu. Hati tak berbunga, hati berbunga lalang lah sayang. Makan je. Sepatutnya tak boleh makan apa-apa dulu tau, baru makan ni. Nak kulit flawless tak? Nak kulit flawless? Sedapnya ayam. Makan minyak macam-macam. Lola ke kena? Lola? Ya. Lola tak? Tak baca bismillah. Tak baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barikana fi ma alaqana wa fi ma azabana ya abaku. Terima kasih kerana berikan kami rezeki. Beri kami itu rezeki yang halal yang melimpah ruah. Beri kami itu rezeki, rezeki yang luar biasa dan dibiasakan dapat mudahkan segala kerja-kerjaan. Beri kerja dan urusan kami dan makbulkan permintaan kami ya Allah. Amin. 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 Okey, Nuh. Cuci lalu, cuci lalu kat situ tengok. Cuci-cuci terus. Saya makan, bila saya makan, saya suka tengok view. Ha, view kereta. Dan ni PA saya Sam. Nak umpan nak ojo? Nak main nak ojo? Okey, nak kulit flawless. Okey. Jangan kata saya ngepe, tak ngepe tau. Hello? Okey. Nanti saya makan ni dulu. Jatuh pun flawless juga. Ini untuk parut dan untuk jeragat. Tak ada cincin, tak cantik lah. Cincin. Untuk parut untuk jeragat. Tau. Nah, awak satu Sam. Saya punya PA satu. Ambil. Tak. Butir boleh, dua butir boleh. Okey, awak satu. Nah. Sip. Cik Abie tidur, Cik Abie ready soon. Ini. Dia ada ada kegunaan masing-masing. Ini untuk parut dan jeragat. Makan, macam mana boleh hilangkan parut ya? Bila jeragat ya? Dia punya perawatan daripada dalam. Perawatan daripada dalam. Ada extract berry, ada collagen, ada glutathione. Ni bagai ni, bagai baik ni. Kalau nak, okey. Makan dua butir. Nak butir lagi. Dua butir lagi. Dua butir lah, makan banyak. Tak apa, sebab tu saya nak bagi offer. Offernya lah seperti lagi saya. Seperti lagi dah. Okey, ha. Bok jo. Suak-suak tu. Bismillahirrahmanirrahim. Sorry. Bukan. Okey, ingat aku ah. Aku buat biar ni ya. Kalau korang ada masalah jeragat, dekat muka, parut-parut, ada bekas jerawat, makan ni juga. Insya-Allah. Tak sempat. Mama mana. Mau ayah, Okey, benda ni 88 ya satu, tapi you kena makan mewah tau, 2 biji sekali makan ya. Milih ni macam-macam. Apa bulan, berapa bulan? 3-4 hari dah beres, flawless, lepas tu wahib boleh aduk. Yang kerja. Kita dia. Italia dengan apa nama saya nak? Nak patah jadi gamak. Italia. Resdom. Kalau ada masalah resdom, gatal-gatal dekat hidung, pernafasan tak berapa clear ataupun orang ada selaput dekat mata, boleh guna Vitalia. Okey. Patut dia masuk blok kosong. RM150 saja. Promosi. Yang ni 188 2 berapa? 230. Vitalia untuk restore dan macam migraine ataupun
selaput mata semua ni dia ada macam ni. Nanti kita makan juga. Semua ada satu-satu. Ambil je dia siap. Ambil sudu. Saya ni makan kakak macam bagai-bagai. Ada yang belum buka. Ya ke? Gluta? Gluta apa? Ni. Yang ni 188, 2. 150. Yang ni jeli gamat. Jeli gamat untuk kalau masalah ada masalah dalaman ataupun ada luka-luka dalaman, kena makan jeli gamat. Harga dia RM98, tapi kalau ambil 2 kotak RM100 saja. Betul tak? Ya, betul. Kalau untuk kolesterol ni Vitalia sayang. Nak kuya makan Vitalia sayang. Aduh, ibu menyusu boleh ambil sayang. Ha. Ya. Mana nak pisik, nak gunting. Aku ingin dimanja kamu. Pemoga syari kita bagi 130. Dia sebenarnya kena pakai gun ni dulu, tapi saya telio tengok telur saya. Oh ya ke, Farim? Makan dulu. Assalamualaikum. Jeli gamat. Vitalia dia rasa susu, rasa masam-masam. Jeli gamat ni kalau patah besar ni 3 barai, 3 kara. Okey, kenapa kalau tak patah nak minum jeli gamat? Anak juga. Patah minum jeli gamat, tak patah pun jeli gamat kalau bersalin. Sebab dia complexion cantik. Lepas tu, you all boleh buat masker tau. You all boleh buat masker. Hari ini saya sopan. Makan dengan sudu saja. Tak ada gogok-gogok. Sedap ni sayang. Tambah susu susu tepung, tambah tepung gandum, tepung jagung. Kulit muka berlubang jawab batu. Ni nak oyak cerita. Kalau jawab batu berlubang tu kan macam makan pakai sabun dia tak pakai sabun dia dulu. Pakai sabun ku putih, lepas tu pakai sabun tu gahar dua kali, lepas tu ambil masker disapu. Dia macam kecut-kecut dari rumah, lepas tu kena makan ni. Dua kara. Bila nak datang Terengganu lah tu? Bila datang? Ni lagi ni. Kita on the way sekejap lagi nak pergi ke Terengganu. So, kita koyak-koyak. Dekat. Boleh pakai sudu besi tak apa. Hai Rinrain, thank you. Hai sayangku. Hari ini aku cantik. Makan-makan satu. Awak makan satu. Nak hilangkan parut tengok. Dia dulu pakai bedak. Saya tak say. Kata uduh kau bedak macam pondel. Pakai bedak apa pondel? Kita nak macam muka biasa. Kalau masalah hati berdarah terlalu rendah, okey. Ni. Ini sumber protein yang banyak tau. Jeli gamak ni siapa nama? Red Rizwan. Kita bagi satu ni 98 ringgit, tapi 200 je, push 10 ringgit. Sibuklah nak atang. Ni nak asyik tadi. Nak atang lah. Dah nak lah. Nak asyik. Sedih. Buah pinggan cuba ni. Okey. Sekarang ni boleh tak you ini pula. Kak Ida siap boleh post. Okey macam ni. Kalau untuk macam masalah tu kritikal sangat, ambil Vitalia dengan jeli gamak. So maknanya 150 dengan 100. Maknanya you dapat 2 supaya you all makan tu buah khasiat dah hebat ni. Makan Vitalia tau. Kenapa wifi saya satu lagi ada sini ya? Ada tu. Kenapa wifi ada satu lagi sini? Buat jamuk. Kereta kita tak? Buat tak bawa bayar. Oh, buat kereta ni. Memang kita makan.
Dari mana? Dari mana? Bau. Tekan ini dia tak. Ha. Aku macam ni. Dah siap sesak kereta aku sudah tak sini tu. Tak ada tak ada pilihan apa. Okey temu je. Sayang. Okey. Kau mau sikit. Alhamdulillah ma makan ni every morning muka ma dah makin tak ada paru, tak ada paru. Elok makin okey. Last time ada jerawat-jerawat scar-scar dia dah makin pulih hilang alhamdulillah. So kau mendapatkan Vitalia 2 kotak RM150 saja. Okey. Dia bukan je masalah resdung kalau kata-kata dekat hidung ataupun ada selaput mata, mata tak berapa clear. Yeah, tetapi Vitalia jerawat juga badan. Dengan jerawat badan boleh aku tahu. Jerawat badan. Dia cakap jerawat badan. Saya ada testimoni dia kata belakang jerawat makan Vitalia dah kuranglah jerawat. Alhamdulillah. Jerawat badan boleh kurang apa tak lagi jerawat muka. Dan juga paling penting Vitalia ni boleh mengurangkan berat badan anda. Boleh. Kuyus. Serius, tak tipu. Apa anda pergi? Kalau tak cakap apa? Ingat kau cakap apa? Pergi kuyus. Kalah saya ni kuyus. Kalau kau tak cakap, korang kena try. Kena cuba. Dapatkan 2 kotak sekurang-kurangnya. Dia konsisten sebulan tu straight. Makan tu sebulan. Jangan hari ni makan, besok stop. Hari ni makan, besok stop. Orang darah boleh. Orang darah boleh lah saya ni makan ni. Sebab dia akan stop pendarah. That's why kalau kata orang tu lepas bersalin ke apa, dia minum. Dia minum jeli gamak ni ha. Cuma minum. Amak minum. Rasa macam mana bagi dia kau tengok. Nak sapu kat muka pun boleh. Macam ni lah. Macam ni. Awak sementara belum makan. Sapu kat muka. Yang jerawat tadi. Yang jerawat dia. Cuci tangan. Dah cuci tangan. Ya, cuci tangan dulu. Cuci tangan dulu. Macam Cik Abby saya buat. Okay. Lap. Okay. Dia pakai 10 minit sementara nak makan pun tak apa. Dia awak kan. Dia kulit kering. Pakai ni macam tak ada apa. Saya kalau pakai ni, dia macam ada macam telur putih. Awak punya, meh. Okey, kita tengok. Dia nak sambil makan pun sekejap aje kita. Memang tak ada masa rushing semua. Okey, sekejap. Apa boleh? Awak boleh pakai sebagai masker tau. Untuk orang yang jerawat tu tadi. Cuci muka dululah. Ni dah cuci muka. So, bubuh. Okey, awak bubuh. Sejuk tak? Sejuk. So saya tak si pakai benda-benda apa segala pakai betul-betul gitu. Pakai je macam tu ha. Best tau. Dia macam serum bagai. Buka hidung kalau ada wahid belehit ataupun ada nasi-nasi tu paket dulu lepas tu jadikan dia sebagai masker. Lepas tu makanlah mani. Oh, my mata. Ah, my mata. Saya. Silau depan ni. Muka berminyak boleh cuci dulu dengan sabun. Okey. Selamat mencuba. Mata sikit. Atas mata. Bubuh je. 10 minit cucilah. Krim mana? Krim sabun. Ha, macam tu je. Senang. Orang jahat. Ha. Bubuh. Itu. Ada. Asyik ni kau sedu ni rasanya banyak wahid. Okey, settle. Alhamdulillah. Okey, yes memang. Okey, basuh tangan makan. awak tak makan lagi tadi? Ah, kena minum jap. Satu lagi, Datuk saya nak share. Hari tu saya kena apa? Ulcer. Bawa lidah bawa dekat lelangit tu. Dekat 3 hari juga. Ya, siapa dia tanya? Datuk suruh makan ni. Siapa? Ni serius. Saya makan, alhamdulillah hilang dia next day. Ya. Tak oleh saya pun. Hilang. Lupa nak beritahu. Tahu ya. So dia memang bagus. Sangat bagus. Budak boleh makan sayang. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Oi, kilat ke? Tak, lepas ni dia tak aduk. Lepas ni dia, kalau saya kilat macam ni siapa kering. Ni dia macam kalau kulit dia kan, dehydrated dia macam tak apa. Tengok bahan ni tau. Okey, mari kita makan dulu. Oh, macam tukar asyik aja, sejuk lah. Wah. Bagi tu lah, bunyi tu. Pak. Kena bunyi. Ni telur. Okey, macam makan dah. Rasa kena rasa. Sedap. Dia rasa masing-masing sikit. Ya. Jeli Habatul Saudah. Sangat bagus. Kecil rendah. Kecil manis darah. Ini sebuah protein. Orang kurang darah boleh.
Ini harga satu botol RM98, dua RM100. Okey, untuk apa nama ni? Untuk Resdung? Resdung Vitalia. Vitalia. Resdung, kata-kata kulit. Kalau ada masalah jerawat badan, jerawat badan dekat belakang. Kalau ada ulcer ni. Ulcer ni. Kalau ada ulcer ataupun kalau korang nak kuruskan badan, nak kuyus, makan Vitalia. Ambil 2 box sekali jalan RM150 je. Satu box ni ada 15 cece. So kalau 2 box ada 30. So untuk 1 bulan RM150 sahaja. Harga promosi kalau tak 200 lebih. So harga promosi Datuk Seri bagi Vitalia 2 box RM150 sahaja. Wasil boleh Rek jual? Sayang-sayang semua. Wasil boleh? Tapi kena ambil pamukat intimate wash. Fibroid Vitalia dengan jeli gamak RM250 kos dia. Fibroid dia meletup pecah macam orang keguguran tau. Sebab ramai orang nak Cik Wani, memang saya bagi hari-hari. Ya betul. Tapi sampai awal saya bagi post frame. Air permaisuri. Lutut yang dah lama dah koyak ni jeli gamak, jeli gamak. InsyaAllah. Share. Jeli gamak. Kita beli online lah. Jeli gamak satu harga dia RM98. Tapi kalau ambil dua, RM100 saja. Setiap postage RM10. Pakai lah. Saya sebenarnya keikutkan, saya nak stok tapi ramai orang nak saya bagi. Jom. Tengok kita makan time. Okay ni. Untuk apa kiman dia tinggi fibro apa gala. Dua botol satu WhatsApp nombor kat bawah tu. Tak yang ni untuk dua kotak RM150 saya nak makan dia ya. Untuk jeragat ini. Habis. Ini macam kiman kita makan. Boleh je. Okey, nak makan. Okey. Tambah. Sama. Tak ya. Ya bukan tak. Kain terlepung. Ya weh, jangan makan ya weh. Kalau berakhir macam saya tak kuyus. Empah bersalin. Empah bersalin lah. Extra grip rapat, extra grip. Dengan jeli gamak. Kalori kerah. Apa benda? Sedap ni, muka sedap kan. Untuk endo tu apa? Boleh. Desi, patut dengan weda kerajaan extra grip. Satu kotak 49, tiga kotak 100. Terima kasih semua. Nah. Untuk ni. Boleh. Boleh post, saya boleh post. Nanti saya buat lah. Boleh Rahimah, boleh makan. Okey, depan rezeki ni saya nak buat contest, you all share. Saya ada cakap pasal 4 produk Vitalia, Extra Grip, Sabatu Sauda, Melayan Cem-Cem. You are tulis nama produk dan hasil dia satu tu, share, saya nak bagi duit. Ambil Sam, duit Sam. Tahir rezeki ni. Oh nak tak duit tahir rezeki, share. Saya bagi seorang RM50 hingga RM100. Wow. Nak? Depan rezeki ni, saya terus bagi. Kalau ada masalah buah pinggang, boleh ke makan jeli gamak? Nah, duit lah. Kalau ada masalah buah pinggang, boleh ke makan jeli gamat tu? Boleh kan? Sekejap. Okey, bagi lalu tunjuklah. Share sekejap. Bagi tahu fungsi setiap produk saya buat kontes. Okey. Nah, bagi lalu lah. Nah. Okey, siapa nak? Okey dah. Bagi kita apa nama? Teroyak. Bik saya dah sedekat. Ada migrain, tekanan darah rendah adalah jeli gamak dengan Vitalia wajib. Sebab dia nak bagi darah kita okey semua dengan
migraine tu kena ada Vitalia. Okey. Daripada you tanya soalan tu, baik you share benda ni. Nak tak share, share, share. Saya bagi duit. Kalau ramai yang share, saya bagi 100 orang. Kalau tak ramai, saya bagi RM50 lah. You amalah share, tak? Share tulis lah. Share saja. Share tulis tau. Untuk penambah gemuk, jadi ramak. Dia betul ke hormon. Untuk ku ya? Tangan kanan. Okey. Siapa nak duduk burit? Tak apa nak duduk senang. You tulis, saya tak cakap 4 perkara produk tadi. Vitalia, Vida Collagen, Gamat dengan Melina Cem-Cem. Tulis hasiat dia. Saya ayuh akan bagi duit. Nak ke? Tak nak sudah. Ayuh. Assalamualaikum. No. Bukan share saja, tulis komen. Komen produk saya tu apa fungsi? Komen every produk dengan dia punya kegunaan, fungsi-fungsi dia sekali. Sure, senang. Nanti dah tak bagi duit. Allah. Senang macam ni. Nama produk offer dia berapa? Saya nak bagi duit. Cepat lah. Kalau yang tak ramah buat ni, buat lah. Ni kalau ramah buat, saya tak ada rezeki bagai. No, rezeki tu. Sekejap lagi dia nak pergi lah. Ya, boleh. Bukan. You tulis semua. Jangan satu. Nida, Alwina, untuk setiap satu produk tu, you all kena tulis 4. Ni saya nak buat kontes ni. You tulis sekarang ni jadi ramai. You kena tulis semua 4. Cepatlah, bukan senang lah. Taik je pun. Nak duit. Tanya sana, cakap sana. Taik je pun. Taik dia punya kebaikan dia, harga, nanti kita orang cari, bagilah duit ni, nak bagi rezeki. Share rezeki. Nanti share tu dia pilih pemenang. Share, nanti kita, apa Datuk Seri, share rezeki. Share, korang share semua, santai share. And then nanti insyaAllah Datuk Seri bagi share rezeki. Okay, macam Nurul kan, sekarang ni tulis untuk satu produk, Nurul kena tulis 4 sekali lah. 4. Betul, Asia tulis. Tapi semua tulis 4. Yes, boleh Nur Hayati, boleh. Tulis 4. Nak duit tak? Share ni duit raya ni. Dah share kat grup. Thank you. Tulis dulu, tak ada pemenang ni. Tulis semua. Okay. Saya cakap lagi lah, extra grip untuk rapat. Dengar sini. Dengar, share. Lepas ni tulis nak duit senang ya. Okey, tulis semua tak apa jenis. Satu, extra grip untuk rapat, untuk payudara, untuk tegang, untuk menggairahkan. Ini, rapat lah. Tapi dalam masa sama boleh putih. Oh, ni kalau harga dia, satu harga dia, 3 kotak 100. Okey, offer 1 kotak 49. Lain ni pula. Untuk patuh ataupun bersalin ataupun darah rendah. Okey. Satu botol 98 200. Badan lemah pamoga. Tak nak makan sambil makan cakap ah. Sure. Nak tak duit. Yes, macam Farhan Matra ni, macam Farhan Matra. Okey Farhan. Bagi gap sikit, jangan campur semua aduk gini. Jeli gamak untuk ibu mengandung, Vitalia jerawat untuk flawless, extra grip untuk rapat payudara. Tulis satu-satu, satu line by satu line tau. Farhan Matra, lagi sikit. Bagi spacing. Bukan bagi spacing, bagi apa? Gap. Jangan campur. Cepat lah, Syah. Lepas tu kalau untuk nyamuk, insekto. Lima, tambah sikit duit eh. Insekto. Dia tunjuk sekejap kalau untuk nyamuk. Kalau untuk nyamuk, insekto. Insekto. Ni. Insekto. Boleh bagi tahu harga ke Datuk? Harga insekto 430. 430 ringgit sahaja. Harga asal saya beli berapa? 900 lebih. Insekto. Harga asal 900 lebih. 600 lebih. Dapat special price lagi? Sudahlah saya. Saya cakap kat dia.
belilah harga macam saya nak saya beli. So, saya selalu beli kat kedai dia. Sia-sia. Untuk istirahatnya, pamoga dengan apa? Sudah kolajen. Okey, lagi sikit Nurul. Betul tak Nurul punya? Ha, macam ni Nurul. Okey. Ha, jadi gamak untuk zaman. Kita lihat untuk kurah. Sagrit. Satu lagi Nurul. Masukkan apa? Millennial Cem-Cem. Nah, macam tu. Share. Millennial Cem-Cem. Hari ni tak nak duit pula ya. Saya nak bagi duit, tak nak duit. Jangan nak tak. Kau setia. Nazirah. Harga Nazirah, harga betul-betul. Nazirah masukkan harga sikit, masukkan harga. Hari ni kita sekolah tau, hari ni kita sekolah. Hari ni kita sekolah cantik nak. Hari ini kita sekolah cantik, cepat. Mudahnya buat duit. Saya nasi sikit ya. Okay. Saya ambil lagi ya. Saya tambah saya. Saya ambil dengan letuk si punya ni tadi. Saya baik. Pamoga 130. Saya ambil pamoga je. Saya lah, tak nak bagi duit ni. Lepas tu tanya, tak buat kontes, tak buat kontes. Takkan saya nak buat kontes tajuk lagu. Saya kakak saya dari belakang ni. Ni pamoga. Offer 130. Kecil mani darah tinggi asma gaut. Share cepat. RM130 saja pamoga. Kalau ada masalah kecil manis, darah tinggi, dapatkan pamoga. RM130 tu kan? Offer. RM130 offer. Cari Narafem. Tulis dulu. Raisya betul-betul tapi harga. Raisya masukkan harga sikit Raisya. Saya nak nama produk, fungsi dan harga offer kita. Masukkan harga offer. Ha macam ni. Satu lagi Afiq Zaki. Afiq Zaki. Yes, Afiq Zaki menang. Afiq Zaki. Saya kena screenshot. Nah, Afiq Zaki menang. Nanti kita stop dia. Saya umumkan pemenang terus. Ha macam ni. Jeli gamak muka berubah dan rendah buah pinggang 200-100. Betul! Betul! Tepuk! Haa, macam tu. Dapat dah satu. Apik Zaki, saya bagi awak RM100 tanya rezeki makan. Ni rezeki ni masuk duit terus apa ni tau. Okey, satu Apik Zaki apa ni Sam. Okey, lagi? Ada tak lagi? Share. Enggak, Afiq Zaki pandai macam tu. Saya nak Heda buat bagi orang faham. Buat macam Afiq Zaki tadi, dia ada spacing. Ha, bagi orang tengok tu cantik je pandai. Yes, itu halanya Afiq tadi. Thank you Afiq. Ha, macam tu. Afiq dapat nombor satu. Saya bagi RM100. Saya makan terus bagi ni rezeki berkat ni. Ya Allah. Ambil dia, ambil dia nasi. Ambil satu. Satu. Okey, dua. Nak bagi untuk Afiq terus. Afiq, untuk awak. Saya kita backing. Bagi nombor akaun tau. Tapi, nak bagi nombor. Kita akan DM awak dah. DM ke apa? Messenger. Okey? Masuk suatu. Ada lagi tak? Bapak lain. Tak berapa nak comel buat ni. Sekejap, tengok. Suriani, masukkan nombor 12345. Suriani, cepat. Ajak. Botol jeli gamak extra grip. Insecto. Masuk lagi Insecto. Sekarang boleh buat pembetulan Suriani sebelum saya tutup ni. Suriani, cepat. Becky. Siti. Kurus, jeli gamak, luka dalaman, melingan cincin, extra grip. Insecto, tambah Siti. Cepat. Saya masih ada masa tunggu ni.
Pamoga. Pamoga RM130 saja. Bukan senang. Yes. Tanya-tanya yang menang tu. Baru satu buat molek lah. Kalau yes. besok nak lulus makan lebih. Tadi masuk sekali. Pamoga dah masuk dah tu. Tadi. Dah 5 lah. Ah 5. Okey. Alright. Mula tak tahu apa-apa rasa. Ah, ni nak share dekat korang juga. Pamoga ni tengah promosi. Satu ni RM130. Why not korang bagi. Saya sayang semua. Bagi dekat orang-orang yang tersayang. Contoh macam orang tua. Your parents. Dekat mak. Dekat abah kan. Bagi diorang sihat. Kadang-kadang kalau ada masalah yang orang kata nak solat. Susah nak beli. Nak ni sekolah duduk ke apa semua. Dapatkan pamoga. Betul tak tu? InsyaAllah. Boleh solat seperti biasa. Ika. Bagi spacing, lepas tu tambah lagi insektor. Ada masa insektor. Buat pembetulan pula. Ada masa buat pembetulan pula. Insektor. Okay. Extra grip. Dan jeli gamak, pamoga. Lagi. 4, 6, 5, 6. Ambil sikit lagi. Okay, Nuru. Cik Nuru, extra grip jeli gamak untuk kelebihan fibro, pamoga untuk darah tinggi, Vitalia. Sikit lagi. Millennial Champ ni siapa nama ni? Cik Nuru, Millennial Champ dengan insektor tambah. Sikit aja. Cik Rindu. Cik Rindu. InsyaAllah ada rezeki anda semua. Cik Rindu. Rezeki sayang-sayang. Extra grip merapat dan tegakkan. Jeli gamak. Kita nak yang macam ni. Buat cantik peso dah nak pamoga lebih tu lah kuning lah. Cari cikgu ni saya tahu lah. Dia ada insektor tak? Boleh lah tak apalah. Saya maafkan lah macam extra grip merapat menegak jeli gamak. Okey share tau. Semua ni kena share tau. Cik Rindu. Okey Cik Rindu satu dapat. Bagi satu lagi satu. Insektor. Cik Rindu. Kalau ada masalah nyamuk ke apa kat rumah kalian, kat rumah saya semua, dapatkan insektor. Dia boleh cucuk kat plug. Senang je, tak ada bau-bau apa, tak ada asap. Ngepek pada orang guano ni. Saja je. Harga dia tadi. Harga insektor. Harga saya belilah pasal Datuk beli buat RM430. Oh, tengah promosi kan ni. Tak ada kan saya ke customer tetap. Saya ngoda barang ya. RM430. Ada siapa nak insektor juga tak? Insektor. Satu lagi lah tu, kalau dekat rumah boleh pakai plug. Tapi kalau apa kalian sayang-sayang semua kan, kalau nak pergi jalan, nak pergi holiday atau nak pergi berkemping ke piknik ke, boleh bawa juga. Cocokkan je power bank kat tepi tu. Cocokkan dah boleh on. Oh, senang sangat. Very practical. Okey Dena, bagi tilas sikit Dena. Okey bagi gap sikit Dena, bagi spacing sikit sebelum saya tutup ni share cepat. You all kena buat ceria cantik-cantik tau. Barulah orang senang macam dua orang tadi. Dua orang tadi tengok dia punya spacing dia, tengok. Tengok nampak tak? Dia punya tulisan tu adalah jarak-jarak macam tu. Lepas tu ni pun sama. Pandailah anak murid nombor satu dapat ni. Okey Nurul Natasha. Tadi tak sempat tak Nurul Natasha. Tadi mana saya buat pembetulan tadi mana? Syah Rasha. Okey jap Syah Rasha. Okey. Macam Syah Rasha. Yes. Yes Syah Rasha satu benar 300. 300 dah. Wow, 300 dah. 300 dah menang best. Alhamdulillah, syukur. Lagi kalau siapa bagi lagi. Okey, saya akan hubungi seketika nanti. Tapi you all semasa sekarang ni sebelum saya bagi duit tu tolong share dekat grup dia. Syah Resha share dekat grup. Encik Rindu share dekat grup. Encik Rindu tahniah Encik Rindu. Afiz Zaki share dekat grup, okey? Tahniah pada yang menang. Dan juga jangan lupa dapatkan Vitalia di pasaran sekarang RM150 untuk 2 kotak ya. Kalau ada korang ada masalah sedung sekali lagi, ada masalah sedung, gatal-gatal hidung. Hidung rasa tak berapa clear, pernafasan korang tak berapa clear. Dan mata, kalau ada selaput mata ataupun katarak pun boleh dapatkan Vitalia. Memang dia punya kebebasanan dia. Nak cerita banyak, malah nak cerita banyak, dapatkan je. Korang kena cuba macam mana dia punya rasa power dia, Vitalia. Dan juga boleh mengurangkan masalah berat badan. Boleh kuyus. Boleh kuyus. Serius. Dapatkan RM150 2 kotak. Ada 30 seceh, 15-15. Okey. Basarah Abdul Kadim. Nombor 6 tambah Pamoga Basarah. Share.
Zafri dah. Okay, cara Zafri dah tapi tolong share kat grup lah, tolong share kat grup lah. Nombor 6 masukkan Basharoh, masukkan Pamoga, Basriza. Eh. Ni. Ah, baca. Mama. Baca satu testimoni ni. S-E-R-H-S. Nama dia? Oh, okay. Saya nak share pasal Pamoga. Lak tangan lu. Okey. Tangan tisu. Alright. Okay, macam Cik B yang sama tu. Bismillahirrahmanirrahim. Tarik. Okey, saya nak share pasal Pamoga. Mak saudara saya kena stroke sebelah. Lepas tu, dia tengok iklan Datuk Seri pasal Pamoga ni. Dia orang kena datum. Makan pas kais pagi, makan kais malam. Tapi demi nak sihatkan diri, dia cuba Pamoga. Alhamdulillah, dengan izin Allah, dia guna 4 botol Pamoga, dah boleh jalan dan dah boleh bangun dari tempat tidur. Dan dia kena stroke sebelah. Dah okey. Boleh dah saya dapatkan testimoni tak? Dapat testimoni. Ya. Itulah alhamdulillah. Okey, saya akan umumkan pembenarnya lagi. Okey, so siapa dia nak hubungi 012-530-8132. Share. Sorry. Okay, korang semua boleh share di talian 012-530-8132. Okay, share semua. Dapatkan produk di pasaran sekarang. Okay, satu lagi nak share dekat korang semua. Kalau sekarang ni masalah macam-macam masalah denggi apa semua kan, kita pun tahu kadang-kadang kita terlepas pandang kat rumah kita ada takungan air apa semua. So dapatkan ni Insecto new product. Datuk Seri baru beli sebenarnya ni, nak share. Tapi kawan saya pun kebetulan Datuk beli, saya cakap ini sama dengan kawan saya beli hari tu. Dia bagus sangat sebab untuk masalah kalau ada nyamuk banyak sekitar rumah, kat mana-mana, dekat office ke apa, boleh pakai. Sebab dia tak ada berbau, dia tak mengeluarkan apa-apa bau-bau yang tak enak. Dia clean je dan juga tak ada langsung asap. Dan nyamuk pun tak ada. Nyamuk pun tak akan dekat kalau ada Insecto ni. Dengan harga RM430 je, Datuk beli. Murah sangat. Kalau korang nak, korang boleh DM. Asalnya Datuk dia beri offer. Atasnya RM600 lebih. Dapat offer RM430 je. Dia nak share dekat korang satu lagi. Dia sangat praktikal, ringan dia ni dapat produk ni. Insecto. Ringan sangat, senang nak bawa. Satu lagi, kalau korang, dia pakai plug. Masukkan plug untuk dekat rumah ke office. Kan? Tapi dah masa yang sama, kalau korang nak pergi bercuti ke, nak pergi piknik ke, boleh bawa juga. Cocokkan je belakang dia tu. Tiga orang. Cocokkan je belakang dia tu. Pakai power bank. Okay, nanti awak akan berurusan dengan RM430. Sam. Saya akan Sam. Yep. Awak akan apa? DM. Okay, Sam nanti tolong Thank you, Sam. Bagi nombor account. Bagi nombor. Tapi saya akan pilih juga pemenang lagi. Tapi yang lambat-lambat ni saya nak bagi 50 je lah. Okay? Yang awal tu sebab dia ada challenge dia. So, yes. Saya akan pilih beberapa. Oi, Sam. Saya makan Italia. Sam. Kenapa awak makan Italia, Sam? Kejut saya tengok makan. Sedap. Oh, tu kereta get ready juga. Okay, kita dah lagi Terengganu. Jom. Ni, okay, kita akan pilih lagi. Share. Selalu ikuti saya akan buat kontes semua lah. Macam ni cantik. Wan Ismail cantik. Wan Ismail ni boleh lah. Ada love lah. Okay, saya bagi 50 je lah sebab awak lambat. Betul tak? Sekejap saya nak ambil Wan Ismail punya gambar sekejap. Nanti saya akan hubungi. Ada 100 dan 50. Tu dah saya cakap kena cepat. Saya tak gambar. Takat gambar pun menang. Tak tidak mengaku semua menang. Tak nampak Wan Ismail sekejap sayang. Itu beli 5. Ngamun semua beli mengaku dia menang. 1000. Lagi-lagi. Share. You kena share syarat dia. Janganlah kata nak tu. Bukan yang pelik pun share. Okay? Okay. So, saya nak pergi dah. Jom. Tegak ready. Mojang. Okay. Sayang-sayang semua. Kita orang dah nak gerak. Semua pergi Kelantan.
Mohon doa sayang-sayang semua, moga dipermudahkan segala kerja dan urusan. Moga selamat perjalanan kami pergi dan pulang eh Datuk eh. Semua dipermudahkan semua urusan kat sana. Amin. Thank you semua semua. Insektor bawa, saya bawa. Ni. Insektor. Eh, ai hai dah habis dah teh. Buatnya. Ai dah habis. Habis dah itu. Okey. Ya, sama-sama kita pergi sekali deh. Kita get ready sampai daripada nak pergi sama pergi. Nak apa? Nak apa nak jam? Thank you butak. Kisah saya makan sedap tu. Mama nak cuci muka jap. Macam muka awak meh. Okay. Tadi pakai jeligam kan? Yes. Kalau muka saya dia mesti ada macam tepung mengena tengok. Sebab dia dah apa nama? Hydration. Dia dah masuk dehydrated skin so dia tak rasa apa. Cuci muka. Dia melekit tak? Melekit. Melekit ya. Lepas tu dia putih lah macam tu pun boleh untuk jeligam. Super moga. Okey, ni saya akan masukkan duit je untuk awak. Okey. Apa lagi saya? Share. Share lah. Nak ada duit, tak send offer. Tapi you kena buat betul-betul lah. Macam ikut you nak pressure. Kalau you main sambil lewa, makan dah dapat macam mana? Ini duit ya. Ini fiat money tau. Bukan kripto lagi. Ni fiat money tau. Hey sayangku, hari ini aku cantik. Cantik bagai bidadari. Bidadari di hatimu. Okeylah. Okey. Okey. Siapa dah mandi? Siapa mandi dah? Okay, settle. Saya sayangku, ini aku cantik bagai bidadari. Bidadari di hatimu. Hei sayangku, perlakukanlah diriku seperti seorang ratu. Ku ingin dimanjakanmu. Moja. Hei sayangku, hari ini aku cantik. Cantik bagai bidadari. Bidadari di hatimu. Hei sayangku, lakukanlah diriku. Tak boleh kuat-kuat nanti dia blok. Seperti seorang ratu, ku ingin manja kamu. Emang lagi manja. Moja. Okey, jom. Alhamdulillah, sayang. Melayu. Kita dah lulus. Okey, semoga. Semoga buat bekalan. Yes. Okey, buat bekalan semoga. Saya kena bawa semoga tau. Are you ready? Okey, saya buat. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, semoga bekalan. Oh, Isetto, kita ada satu lagi. Jom. Okay semua, jom kita gerak ke Kelantan. Hari kita nak buka insekto. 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 So, kita akan pergi dua kereta. So lagi. Mojah satu kereta, saya satu kereta. Tahu nak pergi ke mana? Kelantan. Sekolah. Siapa nak jumpa saya dekat Kelantan Wisma hari ini petang? Dengan hari kami hari ini pukul 6. Jumpa saya di Wisma Kelantan. Wisma Pamuka Keputih. Bagi info sikit dekat sayang-sayang semua. Hari ini pukul 6 petang, Datuk Seri Vida akan ke Wisma di Kelantan. So, siapa yang free boleh datang sana. Jumpa Datuk Seri, meet and greet Datuk Seri Vida di Wisma di Kelantan. Dari mana Datuk? Kelantan. Kota Baru Kelantan. Wisma Datuk Seri Vida. Ya? Dalam wakaf itu. Okey, jumpa kat sana insya-Allah. Kita akan kasut sakit.
Nak ke buat stand by je. Kat Kelantan nyamuk, kat Garu nyamuk. Kita takut gigit KB kacak. So beli insektor. Siapa nak insektor pun boleh lah. Insektor royakkan dia bagi murah-murah. Boleh lah royak ke staff saya tu. Dia selalu datang kedai saya orang ni bagus. Dia supplier besar. Nak insektor lah. Insektor. Satu lagi siapa boleh kereta tu? Insektor. Satu lagi boleh kereta tu? Boleh kat sebelah. Oi! Ni! Extra grip! Extra grip bawa! Tengok extra grip pun bawa. Insektor satu lagi kat sana. Ah, tu kat dalam. Kejap, saya nak story kejap. Bawa ya dalam kamar gembira. Kenapa? Okay, right? Okay. Huh? Okay. Hai sayang tu. Hari ini saya nak tinggal tu. Kita saya ini atau barang-barang saya bawa tu saya ada barang-barang saya nak barang-barang. Dia ada bawa lepas tengok orang yang membutuhkan kaca ni pula. Bila aku dah ada extra trip. Lepas tu saya jadi sektor nyamuk-nyamuk. Aku dia ni atur tu saya beli pasal 20 tahun tak boleh lah. Aku berlaku saya risau saya pasal environment lah, hampur ke apa segala untuk saya beli kaca. Itu saya bawa. Tak share lah, share. Ni nak pergi install kita ni. Hai sayang tu. Satu. Dua. Jangan berdiri di sana. Okey? Kakek ni lah. Okey, ready. Saya cek-cek barang. Jom, jom, jom. Kononnya pukul 8 katanya. Share. Mama tu betul belah ni Mama. Betul kursi. Eh? Awak naik sana kan? Sana. Ha. Tu sini. Mana? Mana kau kasih seru? Oh, oh saya kasih seru. Tu Z. Z berada. Ha. Ah, share. Aduh. Eh, saya cabut bit. Bismillah. Bik-bik saya terbentuk balik. Ah, kita nak pergi. Saya ada cara nak kaya. Siapa nak? Ah, siapa tahu. Nanti saya bagi tahulah. Nak tak? Tak apalah. Makan produk dulu. Sihat dulu. Comel dulu. Tak boleh leh. Itu episod lain. Nanti saya share. Okay. Di sini. Boleh? Thank you. I love you, Popo. Thank you, sayang. Ini kita tak cukup tidur tau. Tapi kita makan kakak segala tu, okey. Tau, saya nak kelata dah ni. Nak kaya, sabar. Beli produk dulu. Nanti saya share. Nanti saya share lah, sayang. Nak tak? Oh, tu taman. Taman saya baru nak buat tu. Ha, nampak? Nampak rumah saya ha baru saya renovate. Alright, share dulu beli produk dulu cantik, sihat dulu, kaya baru ya. Yeah. Baru kita berconfident. Okey macam ni. First, you kena ada appearance. Okey, cara nak buat kaya. So hari ni dapat duit boleh, produk sihat cantik. So nak kaya first you kena ada penampilan lah. Kau nak jual gapo tu, kau nak jual ke? Tak kena semeweh je. Tak kena semeweh, berkarat, berkeruk, segala. So, first, lesson today, comelkan diri. Betul, Sam? Betul.
Ha. Betul. Santik-santikkan dirimu dulu. Okay, next lesson saya akan royak soon. Saya kena launching secara besar-besaran soon. Soon, soon. Soon. Okay, makan dala. Kia. Karo. Karo. Ah, apalah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Baca doa dalam perjalanan. Semoga saya selamat sampai di Kelantan. Nak jumpa Kelantan ni cepatkan nak pergi Terengganu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi sakhara lana hadha wama kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Moga kita selamat sampai. Sekejap je sampai perjalanan ni. Seumpama Allah melipatkan bumi, dia lipat zas gitu, kita sekejap je dah sampai. Macam saya buat macam ni, macam doa lagi Mekah kan, atas kapal tu berapa je tu, sekejap je berjaya celik je, eh dah sampai dah. So gitulah. So nanti saya akan share tips nak kaya, nak buat duit senang. You all kalau malas tu ada cara dia, jangan risau, ada cara dia. Nak tak? Okay, tapi cantikkan dirimu dulu sayang, supaya whatever you want to say something, of course you kena ada orang yang you nak bercakap dan perkatakan. Okay, jatuh bit. Maknanya you kena baringkan, you kena biar ada penampilan lah dulu. Biar cakap apa, orang rindu kat you, orang cinta kat you. Alah, walaupun walaupun cantik. Boleh, boleh, boleh menulis Instagram. Okay, nanti jawab semua. Okay, saya mama ambil Instagram tau. Sebab esok boleh sampai barang-barang segala tu. Okay, mama. Thank you, sayang. I love you. I miss you. I like you. Lagu tu dah. Marry, marry, marry me. Kan dah? Marry me. Marry, marry, marry me. Dia pergi kereta satu lagi. Cik Abi baru bangun. Okay, dah. Bye.